Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diucapkan kepada semua para penonton Al-Hidayah yang disayangi. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Para penonton, diharapkan hari ini merupakan satu lagi hari yang dapat kita semua manfaatkan sebaik-baiknya. Sebaik-baik tu macam mana ya? Sebaik-baik itu adalah kita menyelusuri kehidupan ini dengan penuh sederhana. Kita tidak boros dan juga kita tidak terlalu kedekut. Bersederhana, dan itulah dia yang akan dibincangkan di dalam Al-Hidayah pada hari ini insya-Allah. Para penonton, di dalam surah Al-Furqan, antara surah kegemaran saya, di dalam ayat yang ke-37 Allah telah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, walladzina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dzalika qawama, bersederhana. Dan Allah telah berfirman bahawa hamba-hamba Allah yang Maha Pengasih adalah orang-orang yang ketika menginfakkan hartanya, mereka tidak berlebih-lebihan dan mereka tidak terlalu kikir, kedekutlah tu, dan mereka berada di dalam jalan yang tengah-tengah tu, yang sederhana insya-Allah. Para penonton, anda termasuk dalam kategori yang mana ya? Boros ataupun kikir ataupun yang tengah-tengah? Maka hari ini marilah kita fahami pengertian tidak boros dan tidak kikir. Kita dengarkan. Apa yang ingin kita perkatakan pada hari ini, sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, berkenaan dengan bakhil dan boros. Dua sifat yang bertentangan. Bakhil dalam arti kata sayang pada harta, boros dalam arti kata tidak sayang pada harta, dengan lain kata membazir. Bak kata pepatah Melayu, tak kenal maka tak cinta. So, untuk kita mengenali apa itu bakhil, insya-Allah kita akan kupaskan pada hari yang penuh keberkatan ini. Bakhil ialah satu sifat mazmumah. Satu sifat mazmumah yang mana sifat yang tercela. Yang mana Allah Subhanahu Wa Taala mengurniakan kepada seseorang itu akan harta, dia sayang untuk membelanjakan hartanya ke jalan Allah. Dia sayang untuk sedekah pada hartanya itu. Dia sayang untuk beri zakat kepada mereka yang layak menerima zakat hartanya itu. Yang mana sifat bakhil ini adalah sikap yang disukai oleh iblis laknatullah. Dan definisi bakhil juga, sidang penonton yang dirahmati Allah, seseorang itu bakhil dalam bukan saja erti bakhil dalam harta benda, malah bakhil dengan ilmunya. Takut nak bagi korang ilmu, takut orang jadi alim. Dia nak seorang dia jadi alim, orang lain biar jadi jahil. Inilah secelaka-celaka manusia, kata ulama. Dan kita kena ingat, sifat bakhil ini adalah sifat iblis. Asyaitanu ya'idukumul faqr. Sesungguhnya syaitan dan iblis itu menakut-nakutkan kamu tentang kefakiran. Iblis kata apa tuan-tuan? Kalau kamu sedekah, kamu akan miskin. Kalau kamu sedekah, kamu akan papa. Kalau kamu sedekah, kamu akan rugi. Jadi orang yang mengikut telunjuk iblis ini, dia akan rugi dunia dan akhirat. Firman Allah Subhanahu Wa Taala di dalam Al-Quran, wala yahsabanna allazina ma yabkhaluna bima atahumullahu min fadlih huwa khairul lahum bal huwa syarrul lahum sayutawwaquna ma bakhalu bihi yaumal qiyamah. Allah berfirman, jangan kamu sangka apa yang kamu bakhil itu bawa kebaikan kepada kamu. Dalam masa yang sama, apa yang kamu bakhil itu membawa kecelakaan kepada kamu. Dan ingat, kata Allah, suatu hari nanti Tuhan kalungkan di leher kamu harta-harta yang kamu bakhil itu pada hari kiamat nanti. Jadi nak menceritakan kepada kita, sidang penonton sekalian, bahawa sifat bakhil ini adalah sifat mazmumah. Sifat bakhil ini perlu dijauhi oleh kita semua, kerana bakhil inilah orang lain akan sengsara. Dalam arti kata, dengan kita bakhil, masyarakat yang berhak menerima harta kita itu akan hidup susah. Pesanan saya kepada sidang penonton yang mempunyai harta, yang dikurniakan harta benda oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ingat firman Allah, wa fi amwalihim haqqah. Di dalam harta kita itu ada hak orang lain, iaitulah zakat. Berilah zakat. Jangan kita sayang untuk mengeluarkan zakat. Kalau kita sayang untuk mengeluarkan zakat, maka Tuhan akan ambil harta orang dalam harta kita itu dengan cara yang pelbagai. Sebagai contoh, Tuhan hantar perampok ke rumah kita.
Sebagai contoh, Tuhan hantar pencuri ke rumah kita. Sebagai contoh, bisnes kita jatuh, merudum, rugi dan sebagainya. Itu cara Allah Subhanahu Wa Taala tarik harta kita dengan cara kita tidak berzakat. Qad aflaha man zakkaha. Sesungguhnya berjayalah bagi mereka yang mengeluarkan zakat, menyucikan harta dia. Jadi sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, bakhil adalah merupakan satu-satunya sifat yang cukup hina di pandangan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi jadilah diri kita ini, sifat bakhil ini, lawan dia sifat pemurah. So jadikanlah hati kita ini hati yang lembut. Jadikanlah jiwa kita ini jiwa yang pemurah untuk sedekah ke jalan Allah. Kerana tak rugi orang yang bersedekah ke jalan Allah, sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian. Dan apa pula itu boros? Bakhil lawannya boros. Ada orang terlalu kedekut, ada orang terlalu boros. Boros ialah seseorang itu membelanjakan hartanya pada bukan ke jalan Allah. Dia membelanjakan hartanya itu dalam arti kata membazir. Yang mana Allah Subhanahu Wa Taala menyebut di dalam Al-Quran, innal mubazzirin kanu ikhwanasy syayatin. Kanu ikhwanasy syayatin. Sesungguhnya orang yang membazir itu adalah di kalangan syaitan-syaitan. Dan menceritakan kepada kita, sifat boros inilah sikap yang ditunjukkan oleh iblis laknatullah. Allah bagi harta pada dia, dia belanja tanpa memberi manfaat kepada dirinya, kepada masyarakatnya, kepada negaranya, kepada agamanya. Membelanja harta habis begitu saja. Itulah sifat boros yang dikeji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana dengan boros inilah manusia akan dicucuk oleh iblis untuk melakukan kemungkaran kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ingat tuan-tuan, sifat boros ini adalah satu sifat yang mazmumah, sifat yang terkeji juga. Sebagaimana sifat terlalu bakhil, sifat terlalu boros, kedua-dua sifat ini membawa manusia ke neraka Allah. Dan kedua-dua sifat ini adalah merupakan amradul qulub, penyakit hati bagi setiap manusia. Amradul qulub ni banyak tuan-tuan dan puan-puan. Antaranya kedekut, antaranya terlalu boros. Itu adalah sifat mazmumah yang boleh merugikan diri kita, bangsa kita dan negara kita. Alhamdulillah para penonton, terima kasih kerana masih terus setia bersama kami di dalam Al-Hidayah. Para penonton, di dalam Al-Quran, di dalam surah Al-Isra ayat yang ke-29, Allah telah berfirman yang bermaksud, dan janganlah tangan kamu terbelenggu pada lehermu yang terlalu kedekut, dan janganlah kamu terlalu menghulurkannya, iaitu terlalu boros. Nescaya kamu akan tercela dan menyesal. Kita akan menyesal sekiranya kita bersikap terlalu boros dan terlalu kedekut. Apakah dia akibat daripada kedua-dua sifat tercela ini? Mari kita dengarkan. Di dalam membincangkan sifat mazmumah ini, sifat bakhil dan sifat boros ini, kita kena tahu bagaimana caranya untuk kita mengelakkan diri. Dengan lain arti, bagaimana untuk kita mencari antibiotik di dalam tubuh kita untuk mengelakkan sifat yang tercela ini. Pertama sekali, sifat bakhil. Bagaimana caranya untuk kita mengelakkan sifat bakhil? Yang pertama tidak lain dan tidak bukan tuan-tuan, kita kena bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jiwa yang bertakwa adalah jiwa yang melakukan segala suruhan Allah dan meninggalkan segala larangan Allah. Antara suruhan Allah ialah kita kena rajin bersedekah, kena banyak-banyakkan bersedekah harta benda kita. Jangan kita sayang. Jangan kita sayang dengan ilmu kita, jangan kita sayang dengan masa kita, jangan kita sayang dengan harta benda yang Tuhan kurniakan kepada kita. Kerana orang yang bertakwa tuan-tuan, orang yang beranggapan, orang yang yakin bahawa harta yang ada di dunia ini hanya dipinjamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk sementara sahaja. Dan Allah Subhanahu Wa Taala akan menarik balik harta dia itu. Itu orang yang beriman. Orang yang beriman, dia meyakini harta itu adalah pinjaman semata-mata. Hak mutlak adalah hak Allah. So kalau kita memahami hakikat ini, kita akan rajin bersedekah ke jalan Allah. Itu yang pertama. Yang kedua, kita meyakini bahawa setiap sedekah kita itu adalah saham akhirat kita, yang mana Allah Subhanahu Wa Taala menjanjikan di dalam Al-Quran
Mathalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbah ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Masya-Allah tuan-tuan, perumpamaan Allah kepada sesiapa saja yang mereka yang bersedekah ke jalan Allah seumpama sebiji benih, yang mana benih tersebut akan tumbuh dan mengeluarkan 7 tangkai, yang mana tangkai itu, setiap tangkai itu ada 100 mi'atu habbah. Nak cerita, wallahu yudha'ifu liman yasha, dan Allah melipat gandakan pahalanya kepada mereka yang bersedekah ke jalan Allah. So, ayat ini memberi motivasi kepada kita bagaimana caranya untuk kita mengelakkan sifat bakhil itu sendiri dengan yakin bahawa Allah melipat gandakan. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Tuhan melipat gandakan kepada sesiapa sahaja yang Allah Subhanahu wa taala kehendaki. Jadi, 2. Dan yang ketiga, bagaimana caranya untuk kita mengelakkan sifat bakhil ini? Kita kena sentiasa zikrullah. Ala bi dzikrillahi tatmainnul qulub. Tidakkah dengan mengingati Allah hati kita akan menjadi lembut? Tidakkah dengan mengingati Allah bakhil itu akan menjadi pemurah? Kerana bakhil itu tempatnya di hati, pemurahnya tempatnya di hati. Maka dengan mengingati Allah, dengan kita banyak baca Quranul Karim tuan-tuan dan puan-puan, akan menyebabkan diri kita sunyi daripada sifat bakhil. Kerana apabila kita banyak mengingati Allah, iblis tidak suka hidup dengan kita, tak suka hidup dalam badan kita. So badan kita adalah ruhul Quran, yang mana akan menurut apa yang Quran suruh, iaitulah bersedekah ke jalan Allah. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada bersabda di dalam hadisnya, al-jahilu syaqiyyu ahabbu ila Allah minal alim al-bakhil. Sesungguhnya kata Rasulullah, si jahil yang bodoh, yang murah hati itu lebih afdal, lebih disayangi Allah daripada orang alim yang kedekut. Ingat, itu hadis sahih tuan-tuan dan puan-puan. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga ada menyebut al-bakhil ba'idun minallah, ba'idun minan nas, ba'idun minal jannah, qaribun minan nar. Adapun orang yang bakhil itu jauh daripada Allah, jauh daripada manusia, jauh daripada syurga dan dekat dengan neraka. So fikirkanlah tuan-tuan dan puan-puan sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, dan bagaimana pula caranya untuk kita membentengi diri dan untuk kita mengatasi sifat yang boros pula. Untuk kita mengatasi sifat yang boros, kita kena ingat rezeki yang dikurniakan kepada Allah Subhanahu wa taala kepada kita ini adalah hak mutlak Allah. So kita kena belanjakan pada jalan yang diredai. Untuk kita tidak boros, kita kena ingat bahawa harta itu adalah pinjaman Allah, dan kita kena yakin setiap 1 sen, setiap sebiji beras yang kita berikan pada orang, yang kita sedekahkan, akan dikira oleh Allah Subhanahu wa taala. Ke jalan mana kita guna dia, bagaimana kita guna dia, kepada siapa kita bagi, bila kita bagi. Rakit dan atid tak pernah tidur mencatat pahala manusia lakukan. Sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, jadi kena ingat bahawa setiap perkara yang kita belanjakan itu yang pastinya akan disoal oleh Allah Subhanahu wa taala, walaupun sebesar zarah. Qala Allah taala, wa man ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Barang siapa yang membuat kebaikan walaupun sebesar zarah, akan dipertontonkan oleh Allah Subhanahu wa taala di akhirat nanti, dan kejahatan walaupun sebesar zarah dipertontonkan oleh Allah Subhanahu wa taala di akhirat nanti. Jadi kepada mereka di luar sana yang dikurniakan Allah banyak harta, yang dikurniakan Allah banyak masa dan tenaga, jangan kita membazir harta kita, jangan kita membazir tenaga kita, jangan kita membazir masa kita dan tenaga kita itu ke jalan yang tidak diredai. Jadi sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, bakhil juga, kita jangan bakhil tenaga yang Tuhan kurniakan kepada kita. Orang suruh apa, bos suruh buat apa, datang. Kita dah lah miskin, harta tak ada, kedekut tenaga pula, sudah jatuh di tipa tangga, tak ada gunanya kita hidup tuan-tuan dan puan-puan. So kalau orang ajak pergi gotong royong hari Jumaat bersih kubur, kalau orang ajak pergi majlis ilmu, kalau orang ajak kita pergi ke tempat-tempat yang manfaat,
belanjakanlah tenaga kita itu ke jalan yang diredai, kerana jalan yang diredai, jalan menemui Allah, jalan yang dimurkai, jalan yang menemui neraka. Na'udzubillahi min zalik. Jadi sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, fikirkanlah. Yang boros, fikir cara boros. Yang kedekut, fikir cara kedekut. Dan Rasulullah juga ada menyebut, orang yang paling kedekut di kalangan umatku ialah orang yang apabila disebut namaku, dia tidak baca sallallahu alaihi wasallam. Kata Rasulullah, orang inilah tangkal jering. So, jangan jadi takkan jering. Apabila disebut nama kekasih Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kitalah orang pertama yang menyebut sallallahu alaihi wasallam. Walaupun ungkapan itu di corong-corong radio, walaupun ungkapan itu di televisyen, walaupun ungkapan itu dalam ceramah, maka bila mendengar kata sallallahu alaihi wasallam, maka kita terus menyebut sallallahu alaihi wasallam. Itulah umatku yang terbaik, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, para penonton, di dalam surah An-Nisa ayat yang ke-39 Allah telah pun berfirman yang bermaksud, dan apakah keberkatan bagi mereka jika mereka beriman kepada Allah dan hari akhirat dan menginfakkan, memberikan sebahagian daripada rezeki yang telah Allah berikan kepada mereka. Allah Maha mengetahui keadaan mereka, Allah Maha mengetahui keadaan kita. Para penonton, apakah dia antara hikmah hidup dalam keadaan yang serba sederhana, yang tidak terlalu boros dan tidak terlalu bakhil? Kita dengarkan. Sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, setiap apa yang Tuhan suruh ada pahalanya. Setiap apa yang Tuhan larang ada dosanya. Jadi di sini kita tengok hikmah di sebalik orang pemurah itu apa dia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada menyebut, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Rasulullah kata, belas kasihanilah kamu kepada makhlukku yang ada di bumi. Nescaya Allah Subhanahu wa taala akan merahmatimu. Dan seluruh makhluk, man fis sama' sana kata ulama, seluruh malaikat, bulan, bintang, cekarwala, langit, awan, semua akan merahmati kita dengan cara kita menjauhkan diri daripada sifat yang bakhil itu. Bukan saja kita pemurah dengan manusia, malah kata ulama, walaupun kita bela seekor kucing, kita pemurah bagi dia nasi, kita pemurah bagi dia lauk, kita pemurah bagi dia minum, maka balasannya syurga. Yang kedua, orang yang tidak bakhil juga akan ditambahkan rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan tuan, tak pernah kita dengar orang yang suka bersedekah jadi miskin. Tak pernah kita dengar orang yang bersedekah jadi papa ke dana. Pernah kita dengar orang yang bersedekah makin kaya, makin kaya, makin kaya. Yang penting yakin dengan Allah. Sebab Rasulullah ada menyebut dalam hadisnya, as-sadaqatu shifaun, kata Rasulullah. Sedekah itu penawar. Sahabat tanya, ya Rasulullah, aku tak nampak pasal apa aku bagi sedekah, duit sedekah tu boleh jadi ubat. Rasulullah kata apa tuan-tuan? Sesungguhnya ubatnya di sini, kata Rasulullah. Orang yang menerima sedekah kamu itu, dia akan berdoa untuk kamu. Dia akan berdoa kesihatan kamu. Sebab itulah Rasulullah kata, sedekah itu syifa. Jiwa yang tenang tuan-tuan bukan boleh dibeli dengan wang ringgit. Secara kesimpulan perbincangan kita tentang bakhil dan boros ini, kita ambil jalan tengah. Kata Rasulullah, khairul umur awsatuha. Sebaik-baik perkara itu adalah pertengahan. Jangan kamu bakhil dan jangan kamu boros, berada di jalan tengah. Kita seorang yang tidak bakhil, kita seorang yang tidak boros. Kerana dengan wasatiyah inilah yang dapat memajukan insan. Dan inilah yang diimpi-impikan oleh PM kita sendiri dalam tema hijrah. Wasatiyah memacu kemajuan ummah. Tengok perkataan wasatiyah diletak dalam tema sambutan ma'al hijrah. Nak cerita wasatiyah ini boleh menjana ummah yang berkualiti. Kepada penonton yang di luar sana, jangan kedekut. Jangan kedekut tenaga, jangan kedekut ilmu, jangan kedekut masa, jangan kedekut segala-galanya. Pemurahlah kita dan jangan terlalu boros, kerana boros itu menuju ke arah kecelakaan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, para penonton, seiring dengan firman Allah Subhanahu Wa Taala yang bermaksud, dan demikianlah kami jadikan kamu sebagai umat pertengahan, iaitu umat pilihan dan juga adil, supaya kamu menjadi saksi ke atas perbuatan manusia dan supaya Rasul Muhammad SAW menjadi saksi ke atas perbuatan kamu. Surah Al-Baqarah ayat 143. Para penonton, marilah sama-sama kita mengamalkan kehidupan yang bersederhana, yang sederhana sahaja di dalam semua aspek kehidupan kita, insya-Allah, dalam pemakaian, perlakuan, percakapan, insya-Allah, dan sesungguhnya hidup bersederhana ni lebih bahagia, insya-Allah. Para penonton, sehingga kita berjumpa lagi, saya akhiri dengan ucapan wabillahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hantarkan komen dan cadangan anda ke alhidayah@tv3.com.my. Sehingga kita berjumpa lagi bersama kita mencari hidayah Allah, petunjuk jalan